Ayuda. Pusing belakang. Pusing belakang pula. Ha, kayu. Tolak sikit, itu kata saya. Tolak sikit, merah. Tolak sikit basikal. Saya tergantung, tolak sikit, tolak depan sikit. Tolak basikal, depan sikit. Ah, okey. Ayuh. Makan, lipat adik. Naik bukit. Ikut lagi lagi. Naik ni budak ni. Kau nak lah dinding tu. Kau nak sikit. Kau nak sikit-sikit. Ha, kau nak banyak-banyak. Kau nak. Ha, terus. Jangan berhenti. Terus. Jangan berhenti. Terus lah. Ha, terus, terus lagi, terus lagi, lagi, lagi. Kayu lagi, kayu, kayu, kayu. Ha, kayu. Ha, okey, kayu. Wow, kayu lagi, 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 lagi. Lagi, lagi, jangan berhenti. Lagi, kayu lagi, kayu lagi, kayu, kayu. Kayu lagi, kayu lagi, kayu lagi, kayu. Kayu.